dia ada a few shot yang membuatkan kau rasa, wuih sumpah cantik gila Okay so welcome back to Movizy channel so today aku nak cerita about film Sukma hari tu aku dapat tengok pada Gala Premiere dekat Mid Valley GSC and then this film didirect oleh Baim Wang so pelakon dalam film ni adalah terdiri daripada Luna Maya, Anna Joblin So banyak lagi pelakon yang ada dalam ni. Semua yang pelakon yang power-power lah ada dalam filem ni. Filem ni mengisahkan tentang apa kan? So filem ni mengisahkan tentang Arini yang dilakonkan oleh Luna Maya. Dia telah berpindah ke satu kampung pedalaman. So untuk restart dia punya life ke life yang baru lah. After that, bila dia terjumpa dekat rumah tu ada satu cermin antik, cermin kuno yang membuatkan pelbagai benda-benda mistik berlaku dalam family dia bersama dengan Pram, lelaki dia kan. After day to day, banyak benda yang mistik berlaku dalam filem dia terdengar macam suara suara-suara asing yang terdengar dalam rumah so membuatkan dia rasa terancam okay. so sebelum ni rumah tu dijaga oleh seorang perempuan nenek tua yang bernama Sri so dia lah yang menjaga rumah tu semua and then after diorang pindah ke rumah tu si Sri ni jugalah yang menjaga macam jadi mate dekat rumah tu so, nak tahu tak apa yang jadi dekat dalam filem ni dapat ke tak si Arini ni bongkar apa kena mengenai cermin tu dalam rumah tu adakah seri ni ada kaitan dengan cermin tu korang kena tengok filem ni dekat wayang yang terdekat korang filem ni akan keluar pada 30 hari bulan Oktober itu saja yang aku boleh share about sinopsis filem Sukma ni kita boleh pergi kepada dia punya review let's go Welcome back to Movie Z Channel. So today kita akan share about benda yang aku suka dan benda yang aku tak suka dalam filem Sukma ni. So again, filem Sukma ni didirect oleh Baim Wong. Filem ni adalah berkonsepkan bergenre seram. Okay, so filem ni seram ke tidak, aku akan share nanti dalam aku punya review. And then, boleh dikatakan filem ni, uh, dia punya setup lebih kurang macam Conjuring The Last Ride. Dia bertemakan cermin juga. Konsep dia sama juga dalam filem ni. Nanti aku akan share. Okay. Sebelum tu kita akan puji dululah apa yang best dalam filem ni but first thing first, jangan lupa like, share and subscribe aku punya YouTube channel. So, bantu aku untuk achieve 1,000 subscriber sikit je lagi. And then, yeah, back to the review. Kita akan puji dulu apa benda yang best dalam filem ni kan. Nombor satu yang aku suka dalam filem ni, bukan lagi orang lain lah. Which is Luna Maya punya lakonan dalam filem ni. It's really good. All the emosi yang dilontarkan dalam filem ni, all the script. Bagi aku, Luna Maya memang tak ada kelemahan yang boleh aku cari apa-apa yang boleh aku bring up di isu tapi Luna Maya memang lakonkan watak dia dengan jayanya dalam filem ni bukan just Luna Maya tapi the main highlight is Luna Maya lah bukan aku nak cakap all the cast yang lain tak good tapi okey je cuma the main point yang aku boleh highlight is lakonan Luna Maya dalam filem ni so itu nombor satu yang aku suka nombor dua pula yang aku suka dalam filem ni adalah dia punya angle shot and then dia punya dia berkait dengan seram tu so Indonesian memang power in term of shot-shot sinematografi. So itu yang boleh aku puji untuk filem-filem Indonesian. Sebab dia orang memang power in term of sinematografi. So dalam filem ni, shot-shot dia ada a few shot yang membuatkan kau rasa, weh, sumpah cantik gila and then dia connectkan dengan momen-momen seram tu. So ada satu scene tu yang membuatkan aku rasa ada dua scene kot yang membuatkan angle shot tu memang connected dengan seram tu. So memang nampak momen tu weh, bapak creepy gila kan. So, itu satu, ada lagi satu yang macam dalam trailer pun ada tunjuk yang sin duduk atas kursi goyang-goyang tu kan kursi malas tu so, angle shot tu juga memang membantu untuk naikkan momen-momen seram dalam filem ni so, itu saja benda yang aku boleh share benda yang aku minat dalam filem ni so, ada a few thing juga benda yang boleh ditambah baik untuk filem Sukma ni so kita pergi pula pada benda yang aku tak suka dalam filem ni nombor satu yang aku tak suka dalam filem ni adalah dia punya keseraman dalam filem ni keseraman dan jump scare dalam filem ni dia Baim buang fail untuk adakan macam aku cakap dia seram aku rasa ada dua momen je kot dalam throughout this film ada dua scene je bagi aku rasa seram yang lain tu memang tak rasa seram and then jump scare dalam film ni pada starting of film pun dia dah bagi dah jump scare so aku rasa itu je jump scare yang work pada aku yang lain punya jump scare aku rasa dia bukan jump scare in term of keseraman jump scare in term of macam change scene ke scene and then barang bergerak so benda-benda macam tu je dia tak ada jump scare seram punya moment uh, so dia lemah in term of that lah tu nombor satu yang aku boleh highlight which is dia punya jump scare and then dia punya seram tak sampai tahap yang aku nak ha, so itu nombor satu nombor dua yang aku boleh share dalam filem ni adalah dia punya pace dan CGI dalam filem ni pace dia agak slow aku rasa cerita ni dalam almost 2 jam tak salah aku kan so aku terasa lama gila untuk sampai ke third act tu aku rasa eh bila nak settle ni kan mana-mana moment dah lah moment seram takde so dia membuatkan kau rasa tertunggu-tunggu And then, this film juga menggunakan CGI yang memang nampak kartun. Uh, dia bagi aku, dia tak adalah teruk sangat CGI dia tapi nampak lah tu CGI. And then, pada third, uh, third act, dia ada satu scene yang aku tak boleh spoil benda tu menggunakan CGI tapi bila fikir logik balik, why kena guna CGI kan? Sebab benda tu aku rasa boleh je tanpa CGI. So, nanti kalau aku nak tahu apa benda ni, kena tengok this film, Subma, pada 30 Oktober pada third act. So korang akan faham apa yang aku masukkan tu nanti. So itu nombor dua yang aku boleh highlight in term of pace and then CGI. And then the last thing, benda yang aku nak highlight betul-betul dalam filem ni, nombor tiga yang aku tak suka is dia punya build up untuk karakter Luna Maya dan Anna Joblin. Okay, kenapa? Luna Maya, dia telah bercerai dengan lelaki pertama dia, si Hendra. So Hendra ni lelaki pertama dia and then lelaki kedua dia adalah si Pram. So dia tak ada cerita, dia tak ada build up karakter Luna Maya ni macam mana dia bercerai dengan Hendra dan macam mana dia kenal dengan Prab dan berkahwin. So itu salah satu dia punya kelemahan sebab kau tak nampak macam mana Luna Maya ni dia punya karakter di build up. So aku rasa macam eh terus sebab dia fast forward terus ke future. So um, daripada past ke present kan. So aku memang rasa aduh ni apa benda ni kan. And then karakter lagi satu is Jobling. So Anna Joplin dalam filem ni aku rasa dia bukan main character Dia aku rasa Anna Joplin is a cameo je dalam filem ni So kenapa? Sebab Anna Joplin dia ada Dia dalam cermin tu tau Tapi dia tak tunjuk how Anna Joplin boleh ada dalam cermin tu Sebab Luna Maya ada a few scene yang ber berinteract dengan cermin tu ada Anna Joplin Tapi Anna Joplin dia tak build up karakter tu macam mana terjadinya Anna Joplin tu dalam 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 cermin tu, membuatkan aku rasa tenang. macam mana Anna Jobling berada dalam cermin tu kan? Sebab, dia tak ada jalan cerita yang mengetengahkan watak Anna Jobling ni. Dah lah Anna Jobin ni datang ke gala. Tapi dia had just a cameo. Aku rasa macam, Oh, cameo je, bukan berlakon. Dia ada lah. Aku rasa, throughout this film, aku rasa tak lebih 10 minit kot dia punya screen time untuk watak si Anna Jobling ni. So, agak hmm. gunakan Anna Jobling ni kot untuk tarik naik right, naik right Malaysia untuk tengok filem ni. Aku rasa dia lemah in term of build up the character Luna Maya dan Anna Joblin so sebab kita tak tahu apa yang terjadi from the past dan dia terus pergi ke present day. So, dia lemah in term of that. Aku aku boleh okey filem ni boleh dikatakan dia tak adalah dikategorikan as a sampah punya filem. Dia boleh je tengok, boleh je enjoy tapi please lower your expectation before tengok filem ni sebab dia tak adalah dia tak adalah boring. Dia jalan cerita dia quite okey tapi kalau kau tengok Conjuring The Last Ride tu dia lebih kurang je setup dia. Ha, bagi aku macam tu lah. So berapakah rating yang aku bagi kan untuk film Sukma ni? So untuk film Sukma ni aku bagi sebanyak 6 per 10 untuk film Sukma. So kalau kau nak tahu apa ending film ni, apa yang terjadi dekat watak hari ni, apa yang terjadi pada watak si yang dilakonkan oleh Anna Jobling, dan anak seluna si maya tu korang kena tengok ah filem ni kan pada 30 Oktober. So filem ni akan ditayang pada 30 Oktober. So jangan lupa like, share and subscribe aku punya YouTube channel. And then itu saja yang aku boleh share. So thank you for viewing sampai habis. So that's all for my review. Thank you.